baik kita nak kabur sekurang-kurang solat mayat. Eh? Ha, sekurang-kurang. Dengar ni. Mula-mula takbir. Allah, aku semayangkan mayat ini 4 takbir fardu kerana Allah Ta'ala. Eh? Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Sapa walak dhalim. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Endek. Allahumma salli ala Muhammad. Takbir pula. Allahu Akbar. Allahumma arfillahu. Takbir pula. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ha, boleh kan? Cukup mudah. Jadi tak ada alasan. Anda anda. Tak anda. Nak? Tukos poket pandai. Dah. Takkan waktu tak pandai. Boleh dah? Boleh dah?